bincang dengan Moji semua dihadapi buang kepada kita untuk gumpul. Jadi hari ini kita menang besar dan kita akan tunggu keputusan 28 hari bulan ini kes UKM4 yang mensabitkan kes AUKU. Jadi kita nak rentetan kemenangan ini akan menejah masuk ke dalam kes 28 hari bulan ini. Jadi kita bersuai secara aman. Mana yang nak tinggal, saya tak boleh buat apa-apa. Itu hak kebebasan mahasiswa sendiri, hak kebebasan dalam perlembagaan Malaysia. Dan jadi kita bersuai secara aman. Dan terima kasih yang datang dari jauh, daripada Johor pun ada. Itu saja untuk saya daripada wakil solidariti mahasiswa Malaysia. Student! Student! Bangkit! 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 Mahasiswa! Mahasiswa! Tolak! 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 Kezaliman! Kezaliman! Tegak! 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 Keadilan!